Baik, inilah tutorial untuk upload video lecture ke YouTube. So pertama sekali kita akan pergi ke youtube.com dan di sini kita perlu pastikan bahawa kita telah sign in menggunakan akaun yang betul. Jadi apabila kita telah sign in menggunakan akaun yang betul, anda hanya perlu klik pada create a video and more di sini dan pilih upload video. Seterusnya kita hanya perlu drag file video tersebut di sini, atau kita boleh juga pilih file, select file dan pilih file MP4 atau apa sahaja jenis video yang telah anda hasilkan dan pilih open. So file tersebut akan diupload ke server YouTube dan di sini anda perlu memberikan beberapa butiran tentang file ini seperti tajuk. So description ini boleh diletakkan ataupun tidak. Okey, di sini kita perlu pilih sama ada ini untuk kids ataupun tidak. So bagi video lecture kita pilih no, it's not made for kids dan kita terus tekan next. Di sini juga tidak perlu dibuat apa-apa, kita hanya perlu menekan butang next lagi. Dan di visibility ini ialah satu benda yang penting. Sekiranya video lecture anda mengandungi material daripada buku yang mempunyai copyright dan anda tidak mempunyai kelulusan untuk menggunakan material tersebut, jadi kita elakkan daripada menggunakan public, namun kita gunakan mode unlisted, di mana unlisted ini anyone with the link can see the video. Bermaksud siapa sahaja yang mempunyai link video tersebut dia boleh menonton atau melihat video itu. Jadi anda hanya perlu kongsikan link video tersebut seperti yang tertera di sini kepada pelajar-pelajar anda. Pelajar tidak perlu mencari di YouTube kerana jika anda pilih unlisted, pelajar tidak akan menjumpai video tersebut di YouTube. Namun anda hanya perlu kongsikan link video ini kepada pelajar dan mereka akan terus dapat menonton video ini. Dan ini akan mengelakkan isu berkenaan copyright tadi. So seterusnya kita hanya perlu untuk klik pada butang save dan kita dapati video telah pun siap dipublished. Dan kita hanya perlu untuk copy link video ini dengan menekan butang copy video link. Okey, dan kita hanya perlu kongsikan video tersebut kepada para pelajar. Sekian tutorial untuk upload video lecture ke YouTube. Terima kasih.